CBS News correspondent Scott Pelley that the crash was the result of the pilot doing unsafe stunts in violation of safety regulations. But the story does not end there. In tonight's Eye on America, correspondent Pelley has more about an out-of-control pilot and a hero co-pilot who tried to stop him. Lieutenant Colonel Arthur Bud Holland. Tragedi pada 24 Jun 1994 di Pangkalan Tentera Udara Fairchild, Barat Daya Spokane, Washington. Sebuah Boeing B-52H-170BW Stratofortress bernombor siri pendaftaran 610026, tanda panggilan CESAR-52, sedang diterbangkan oleh Lieutenant Colonel Arthur Allen ataupun Bud Holland bersama dengan komander pesawat Lieutenant Colonel Mark C. McGeehan, pegawai pemerintah skuadron bom ke-325 sebagai pembantu juruterbang. Manakala naik pegawai pemerintah sayap ke-92 Colonel Robert E. Wolf pula berada di atas kapal sebagai pemerhati keselamatan yang telah ditetapkan. Anak kapal keempat Lieutenant Colonel Kenneth S. Horton, pegawai operasi skuadron ke-325 adalah pemerhati radar. Misi itu adalah misi penerbangan latihan untuk demonstrasi pertunjukan udara yang akan berlangsung pada masa yang akan datang. Semasa penerbangan selama 18 minit, hampir setiap gerakan yang dilakukan oleh Lieutenant Colonel Holland melebihi had operasi B-52 dan melanggar peraturan tentera udara dan pentadbiran penerbangan persekutuan. Bud Holland memang terkenal dengan penerbangannya yang melulu. Ramai anak kapal telah meminta untuk tidak ditugaskan untuk terbang bersamanya kerana telah banyak contoh penerbangan berbahaya sebelum ini telah berlaku. Pegawai di dalam rantaian pemerintah Holland menyedari akan pelanggaran ini, tetapi nampaknya agak bertolak ansur dengannya. Hanya Lieutenant Colonel McGeehan yang telah cuba untuk membuat Holland dihukum penjara, tetapi permohonan beliau telah ditolak. Rupa-rupanya selama ini Holland menganggap bahawa dia adalah seorang juruterbang yang hebat sehingga dia mampu membuat B-52 melakukan apa saja aksi yang beliau mahukan. Semasa menghampiri landasan untuk touch and go, menara kawalan mengarahkan CESAR-52 beredar kerana ada pesawat lain yang baru mendarat dan masih berada di landasan. Holland telah meminta untuk membuat pusingan kiri 360 darjah bagi mengelilingi menara yang telah diluluskan. Pada ketinggian hanya 250 kaki bersamaan 76 meter daripada aras tanah, Holland telah meletakkan pengebom itu ke tebing kiri hampir 90 darjah. Untuk pengetahuan, sayap lentang bagi B-52 ialah 185 kaki. Semasa beliau menghampiri titik selekor bersamaan 270 darjah, sayap CESAR-52 telah melepasi titik 90 darjah. Namun, Holland telah cuba untuk menambah kuasa agar kembali ke kedudukan menaik, tetapi malangnya tiada jumlah kuasa yang dapat mengekalkan B-52 di udara. Pengebom itu telah jatuh daripada langit dan menjejaskan tanah dengan hentaman sudut 95 darjah di tepi tebing dan 150 knot bersamaan 278 km sejam, menunjukkan kelajuan udara. Lieutenant Colonel McGeehan terpaksa melepaskan tempat duduknya tetapi tidak sempat melarikan diri sebelum keempat-empat pegawai terbunuh. Video YouTube berikut menunjukkan nahas sebenar CESAR-52. Video lain yang tersedia di internet menunjukkan keseluruhan latihan pertunjukan udara serta contoh penerbangan berbahaya sebelumnya. Kemalangan CESAR-52 adalah contoh kegagalan untuk menurut perintah. Walhal semua orang di dalam rantaian pemerintahan tahu bahawa Bud Holland adalah juruterbang yang berbahaya, tetapi seolah tiada siapa yang cuba menghentikannya kecuali Lieutenant Colonel McGeehan yang cuba menghalangnya. 610026 adalah salah satu pengebom B-52 terakhir yang dibina oleh Boeing sebelum pengeluarannya tamat pada tahun 1962. Ia telah diterima untuk digunapakai oleh Tentera Udara Amerika Syarikat pada Jun 1962. B-52H ialah pengebom strategik jarak jauh subsonik yang bersayap panjang. Ia pada asalnya dikendalikan oleh 6 anak kapal, 2 juruterbang, seorang operator radar, seorang pegawai peperangan elektronik dan seorang penembak. Tetapi peranan penembak telah pun disingkirkan selepas tahun 1991.
Kapal terbang itu mempunyai ukuran 159 kaki 4 inci bersamaan 48.565 meter panjang dengan rentang sayap 185 kaki bersamaan 56.388 meter. B-52H menggunakan sirip menegak yang dibangunkan untuk B-52G, iaitu 22 kaki 11 inci. Sayap B-52H mempunyai keluasan keseluruhan 371.6 meter persegi. B-52H telah dipersenjatai dengan mesin gun Gatling 6 laras 20mm M61A1 Vulcan di dalam turret di bahagian ekor yang dikendalikan daripada jauh. Ianya mempunyai kadar tembakan sebanyak 4,000 butir seminit dan mempunyai kapasiti magazin sebanyak 1,242 butir. Selepas 1991, mesin gun Gatling dan sistem radarnya telah dikeluarkan daripada armada pengebom. Pada masa naas berlaku, masih mempunyai jumlah 12,721.5 jam waktu penerbangan pada kerangka pesawatnya. Ia adalah satu-satunya B-52 yang tinggal di pangkalan udara Fairchild dan telah diselenggara serta diperiksa dengan sangat teliti. Dikatakan tiada langsung percanggahan yang berkaitan dengan kemalangan itu dan kos sebuah pesawat ini bernilai $73,700,000 Amerika Syarikat. Arthur Allen Budd Holland dilahirkan pada 7 September 1947 di Suffolk, Virginia. Dia adalah anak kepada Arthur Leroy dan Virginia Holland. Holland adalah lulusan Universiti Campbell, Bulls Creek, Carolina Utara di mana dia menjadi kadet di dalam kor latihan pegawai simpanan. Beliau telah menerima kenaikan pangkat sebagai Second Lieutenant di dalam Perkhidmatan Tentera Udara Amerika Syarikat pada Januari 1971. Holland dan isterinya Sarah Ann mempunyai dua anak perempuan, Heather Lee dan juga Mary Margaret. Di dalam pada masa kematiannya, Holland telah berkhidmat di dalam Tentera Udara Amerika Syarikat selama lebih 23 tahun. Dia adalah juruterbang yang dinilai dengan jumlah penerbangan 5,275.3 jam, penerbangan dengan 5,038.3 jam sahaja di dalam siri B-52. Budd Holland telah disemadikan di Fairmont Memorial Park, Spokane, Washington.